Ara na, nay, ara na! Nuha pa sa ilaki na edan mo! Defend awak teruk sangat! Main. Defend. Marking orang. Mana? Rapat dengan dia. Rapat dengan dia. Tekat suara tangan saja buat apa? Masuklah Arisa. Arisa pula dah. Aira. Hai, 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 hai. Arena, arena, okey. Mai buka, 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 buka. Pasal apa naik sama dengan dia? Tengku. Sana dah ada kosong. Nuha ada, Nuha ada. Oi. Main. Apa Fifi? Okey, 3 minit lagi. Ni, siapa suruh main? Tak payah. Kelah. Main, main. Nuha tak naik, Nuha. Lepas pasing lari naik. Buka, buka Nuha. Okey, belakang balik, belakang balik. Okey. Apa Fifi? Dua minit lagi. Cepat. Main. Pasal apa bagi kat orang yang ramai? Nuh, sana dua ada kosong. Nuh, ada kosong. Pasal apa tak bagi? Okay, main. Cepat, seminit lagi. Main. Ah, cepat, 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 cepat. Pasing lari, pasing lari. Lepas pasing. Duduk jalan saja, apa? Tengku. Buka, tengku.
Very good. Ah, teruklah macam ni defend. Patutlah bola 18 biji. Cepat, setengah minit lagi. Main. Nuha dah hampulun nak bagi kat sini. Nuha kosong. Naik Nuha. Lambat Nuha. Passing lari. Lari buka. Okey, Nuha lah. Okey, very good. Okey, bagi belakang balik. Okey. Belakang balik. Very good. Last goal. Kah, Arisa, cepat. Arisa lagi. Okey. Main. Naik atas tengku, lambat. Main sebelah sini dulu. Yang kalau nak bertukar. Ish, ha ni lah. Dia rasa star lah tu. Main dulu. Anak bak. Wey, nak jadi defense kena jadi macam tu lah. Yang ni duk ngangar makan angin kat bawah apa? Okey. Jadi kayu buruk tak apa juga. Sedap, boleh makan. Arisa lagi. Ariana, jangan masuk rapat. Hang kena main belakang sikit. Bagi ruang, buka ruang, support. Cepat. Last goal. Main. Ha, tengok, dia suka je bagi belah sini. Aku heran lah. Sana lagi. Okay, naik. Jalan. Passing lari naik buka. Buka Nuha, cantik. Belakang balik. Okay, Nuha. Alah Nuha, tangkap macam mana kena batang hidung. Okey, naik atas Nuha. Naiklah. Boleh try lari. Ha, Aduh, sikit lagi. Cantik lah tu. Boleh dah. Nampak dah sikit. Bukan ternampak dah habis. Cepat. Last goal. Ketiak peluh lah ni. Cepat. Okey, very good. Passing lari. Passing lari buka Nuha. Okey. Belakang balik Nuha. Okey, naik cepat. Okey, try lari wei. Alah, boleh lah sikit tu. Yang sepak buat apa? Cepat, bila nak gol ni? Tengku turun cepat. Ai, tukar orang pula. Galak tengku ni ya. Okay. Very good. Bila nak gol? Okay, Nuha ada lagi Nuha. Ha. Kuat lagi Nuha. Cepat. Oi, hampa memain oh. Come on, sama. Ingat tom yam putih. Okey. Naik kereta kuda. Belakang balik. Okey. Lari naik. Okey, pi. Wey. Wey, six step. Mana six step? Fifi. Six step mana? Hapulun, larilah bawa bola. Okey. Okey, main. Nuha cepat lari. Lepas pasir lari buka Nuha. Okey, pi. Alah, Nuha. Okey, cepat lari. Nuha, agresif Nuha. Main.
Okay, very good. Ha, pi lari. Larilah, cik. Jari tekan, oi. Ada lagi. Okay, main. Main. Cepat, turun. Apa sabar kamu, anak?